Salam sejahtera. Okey, bo nak merekod ni. Okey, kali ni saya kongsi apa tu, ramai yang tanya cara nak scan kan. Okey, video-video lepas saya tunjuk pasal volume, support resistance. Okey, buat technical tu belum lagi. Indicator tu nanti kemudian. Mungkin video akan datang. Untuk kes hari ni, saya akan kongsi berkenaan yang key point ni lah. Kalau technical hebat terror mana pun tak boleh apa, tak reti cari scan kaji saham potensi, susah juga, betul tak? Okay, ni secara asas macam mana kita nak cara saya buat. Okay, semasa ada cara manual atau memang dah siap scanner, semuanya percuma internet dah ada, tak perlu berbayar lah. Okay, okay, first kita mulakan dengan ni i3 investor. Ini adalah kena ruang-ruang gosip. Untuk korang nak tahu lah, ruang-ruang gosip, saham-saham apa mungkin nak naik ni lah. KL3i3investor.com okay. Korang lah, buka dekat sini home. Dia keluar lah benda pelik-pelik ni. Latest discussion, glove stock, top glove, supermat, comfort. So, bila keluar-keluar macam ni, korang kajilah tengok video. Tengok video pula. Tengok chart. Okay, tengok chart lah. So, apa yang berpotensi? Ingat, method, BCMOR, Alliance, tomorrow, make money. Okay, kau buka video, kita buka chart. Tengoklah BC Mall. Okey, betul ke eh? Ini energy eh, energy nanti saya tinggal cerita. Okey, contoh BC Mall. Okey. Kita kecilkan. Dah naik macam nak ah, boleh jalan lagi ke? Kita pun tak tahu kan. So, kita tengok macam ni dah naik, lebih macam naik, janganlah kita nak kejar-kejar, relaxlah, stay tepi kan. Okey, tu boleh. Okey, BC Mall. So, semua kat sini boleh dapat apa, kau kajilah. Jangan kau dapat tepi main belasah kan. Kajilah. Tengok fundamental dia. Itu fundamental tu kendian. Itu semua nanti. Tengok ni dah macam nak. Agak-agak boleh naik lagi tak? Kalau pada daily chart, nampak meroket. Okey, kalau daily chart meroket, kita tengok apa nama ni, chart apa tu, lower time frame. Comfort. Okey, dah macam nak kan. Okay, buka chart sejam ke, tengok ada harapan lagi tak. So kalau tengok pada pattern ni macam ada gaya lagi, kita besar agak sikit. Mungkin dia breakout dia jalan. So masa dia naik gap up, volume naik kan, lepas tu dia turun, volume nipis. So volume nipis, so dia jadi macam ni lah. So kalau ni volume besar balik tapi tak breakout lagi. Okey, kalau nak kepastian, kita tengoklah trade time frame 15 minit lah pula. Tengok apa strategi kita nak buat. Okey. Okey, boleh ada entry. Okey, ni semua information, okey, market summary, community, ni gosip-gosip, orang gosip, social forum semua ni ada sekarang, kita jadi member. Baru boleh masuk kan. Nanti semua apa dia bincang-bincang lah. Okey, tengok. Post bila ni? Method 47,000 komen. Netflix dan Netflix pula. NetX dengan Jax. Okay, tengok chat. Apa yang hebat sangat sampai komen banyak sangat kan. Tengok, ini counter sikat. Counter sikat tu tak payahlah kan, ikut korang lah. Korang nak minat macam ni, saya takkan tengok lah. Sorry, memang saya takkan usik pun, saya tak bilik pun. Okay, macam ni counter sikat. Ngarut lah jenis sikat je ni kan. Buat terpulang masing-masing. Satu lagi Jax. Jax. Jack nampak ada gaya sikit lah. Compare to NetX tadi, ngarut lah kantor muka. Cuma dia mahal sikit. Tapi ada potensi lah. Okay, ni saya pakai net, pakai Netflix, pakai chart ni sendiri percuma eh. Kau boleh download sendiri. Okay, kalau tengok pada ni Jax. Okay, kita nak jadi trader ni. Nanti saya cerita lah intraday channel saya, scan kan pelan-pelan lah. Benda yang sama, basic dia volume. Okay, tengok chart 60 minit. Okey, ada harapan tak gaya-gaya nak buat? Bukalah time frame mana kita selesa. Mungkin sekarang sideway, kotak. So kita tak tahu, ni kotak ni dah lepas. Okey, ni dah lepas. Sekarang dia buat kotak baru. Pergi tak pergi, walau alam. Kan? Itu kena tengok apa strategi masing-masing lah. Okey. Okey, ni di sini kau buka lah mana. Nak tengok apa tip-tip, bukan tips lah, apa market vibe, orang tengah cakap pasal apa sekarang. Semua dekat sini lah. Kau carilah, scoding lah apa yang ada ni semua kan. Semua ada ni. Ini kira apa yang orang perhati, apa yang diorang kaji. Okey, kalau tengok community, ini saya apa ni dia fokus pada certain stock lah. Bila kaji better kau register lah, register lagi senang kan. Okey, market bus.
Ni apa yang keluar ni bukan sebenarnya naik eh. Ni orang apa yang dia orang gosip, apa dia orang kaji sama dia orang. Ini blog apa dengan cakap ni news lah kan. Okey, tu semua. Okey, lambat pula news ah. Ni ada berita-berita terkini lah. Kalau nak gagal nak cari mana buka sini, ni macam-macam news ada sini. Okey. Betul betul ada ni. Okey, stock code. Oh, lambat internet ni. Buka stock code. Internet agak perlahan. Ini semua saham-saham lah. Okay, ini dia dah bagi list ni. Okay, kita nak kena tengok volume. Oh, dia still reading. Masih reading, saya tak boleh tekan. Okay. Tengok volume. Armada. Saya tak tahu ni update bila lah kan. Patutnya minggu Jumaat lepas lah. Okay, Armada. Okay, buka chart. Benda ni semua bergantung pada chart. Ini untuk kajian hujung minggu lah. Ya, live strategi. Untuk live, mata kena alert, pemikiran kena sharp. Armada yang saya ada kongsi dan tu nampak ok Armada. Tapi dia sideway lah, sideway. So mana sekarang eh, volume dah deep. Ni volume ni kan. Volume dah deep. Ok, dia naik, volume besar, volume buyer, volume seller. Lepas tu buyer masuk late, lepas tu dia terus deep, volume sideway. Okay, ni volume ada spike lebih, tak ada apa lah. So kalau ada area tengok, para sokongan dekat sini lah. Kalau kes Armada ni lah, lebih kurang kat sini lah. 13 sen. So mungkin dia di area sini, boleh dia jalan balik ke, atau sini jalan terus ke. Itu walau alam lah kan. Tengok macam mana volume eh. Jadi kita nanti kendian lah, itu mungkin video duduk akan datang lah. Okey, semua dekat sini. Ini kena cerita-cerita gosip semua kat sini. Dekat stock listing i3 investor semua kat sini. Kau nak buat apa ke, kau nak tengok okey kalau okey apa yang trending now. Begitu panas. Itu kau buka stock code, tengok apa yang trending. Okey, Supermac dengan A Asia. Okey, ini yang tengah panas. Dekat i3 lah. Okay, eh. Kali ni buat komputer lain lah, komputer power anak guna. Silap. Supermax. Ni memang terbang lah. Pasal dia rubber kan. Tengok terbang. Terbang tak ingat ya. Asia Comfort Hibiscus. Okay, Comfort dah tunjuk tadi kan. Asia. Nampak. Ini ada gaya-gaya nak naik ni. Asia ni. Pasal dia dah nak start. Nak start boleh terbang balik kan. Lokal lah kan. Domestik. Okay. Asia. Apa lagi tadi? Hibiscus. Hibiscus. Ni pun saya dah kongsi kat business page saya FB eh. Ni pun ada harapan juga. Apa? First swing, second swing. Mungkin third swing kat sini. Cover gap lah. Okay. Serbada. Itulah ceritanya eh. Okey, saya nak tunjuk cara dia sikit. Okay, ini benda apa nama ni? i3 investor ni kau boleh gunakan untuk buat kajian kan. Buka stock code, tengok trading now apa yang rata-rata orang tengah memerhatikan lah. Kan tadi macam-macam Asia. Bukalah apa yang dia tengah gusip. Mungkin dia buka keluar chat. Ni keluar chat kat bawah ni biasa ada cerita-cerita dia semua. Bukalah apa cerita. News terkini apa gosip terkini semua. Ini ruang-ruang best baca ni sekarang. Dia macam the age version version gosip lah. Okay. Okay, settle. IT best settle. Okay, next. Kau nak kaji guna apa lagi? Okay, kau boleh guna stock screener, KLSC screener. Okay, semua ada kat sini. Okay, tengok main market contoh berminat sektor apa? Teknologi. Okay. Okay, kita screen lah teknologi. Create teknologi apa yang keluar kejap ada 39 stok teknologi. Okay, kita susun balik pada segi volume. Tengok apa volume. Notion, NYG, DNO. So kita kaji. Okey, Notion, NYG, DNO. Okey, tengok sikit bagi contoh lah eh. Ni cara saya kaji lah Notion. Dah terbang kan. Macam saya kat FB saya 3 minggu lepas eh. 3 minggu lepas. Saham teknologi. Saham oil and gas.
3 minggu lepas lah. Sekarang mungkin masanya untuk start memerhati. Banyak-banyak konsep ada kena perlu. Kalau macam setengah klien saya yang high net worth, saya kena bagi melalui segi fundamental. Dia nak tengok profit margin klien, profit margin syarikat tu untung ke rugi. Itu terpulang masing-masing. Notion eh. YG. Tengok. Kalau bagi saya lah, teknologi stock, you can never go wrong. Teknologi ni, confirm. Okay, DNO, DNEC, INARI. DNO. Nampak? Nampak dia macam nak macam mana? Tapi dah sampai resistor ni. DNEX. Pun dah rebound. Tapi counter ni saya kurang sikit lah harga macam ni. Buat terpulang lah. Okay, DNEX. INARI memang power lah. Tu cara mengkaji tau. Cara mengkaji bukan jenis harap ustaz tu dia tunggu jalan. No. Dia melibatkan kerja keras. Kira hard work but kena smart lah. And you must know what you see lah. Kan tak leh lah kalau tengok i3 biasa, oh ini orang cakap beli saham ni, oh kejar, tak leh, kena gaji. Okey, ni semua dekat sini contoh. Kalau korang nak cari apa oversold atau lah RSI ke stochastic oversold. Okey, RSI, stochastic kita belasah lah oversold lah. Ni syariah tak syariah. Petik, kalau nak syariah tekan syariah. Okey, tadi 39 saham. The screen apa yang oversold? Saya rasa tak ada. Okey, tak ada. Bukan masa ni semua tengah uptrend. Okey, kita tengok neutral. Ada 20 stock. Kalau kita oversold, cuba kita batalkan syariah. Tengok ada tak? Tak ada juga. That mean memang semua saham tengah uptrend. Jangan masa pendek lah. Okay. Kalau kita nak lagi efektif, kita nak lagi benda ini, benda dimudahkan. Continuous profitable. Okay. Kita tengok berapa ke tahun terakhir. Nak tengok quarter profit ke yearly profit. Sebab kita bukan trade long term. Kita tengok quarter profit. Okay, last berapa quarter nak tengok profit. Paling minima, kita tengok last 3 quarter, 4 quarter, tengok last 4 quarter. Okay, tengok profit tak profit. Ada 8 stock last 4 suku terakhir untung. Okay, saham-saham macam ni yang kita perlu fokus. Bukan buka group, oi saham ni nak jalan, hentam, tak tu hujung pangkal. So, from ni kita kaji apa yang ada potensi. Tengok INARI, DSonic ni mahal lah. Okay, tengok EFOS, okay, tengok harga murah. Okay, lain semua mahal, okay, kena budget. Kita tengok EFOS dengan MMSV yang murah. Okay, apa cerita? EFOS. Kita jalan lah kan, kita tak tahu lah. Itu cara menggaji. EFOS dah jalan, dah sampai resistant area. Okay, MMSV. Banyak lagi teknik yang kau boleh buat. Okay, dah jalan kan. Okay. Okay, ini salah satu lah. Boleh tengok lah set-set lain yang minat-minat. Nak tambah indicator apa benda-benda fundamental. Tapi tak faham, tak apa. Kita ambil benda simple. Kita pegang benda simple. Syarikat atau saham company nak naik, dia kena untung. So kita fokus pada untung. Ni yang short term quarter kena ambil investor, kita main tahunan punya profit. Benda ni straight forward, simple. Ni lagi detail lah bagi saya. Kalau yang baru-baru tak faham, kita pakai simple. Continuous profit, suku, 4 suku terakhir atau 3 suku terakhir, terpulang masing-masing. Okay. Okay, kena kena ni kena. Okay, sini ada lagi lah nak tengok keseluruhan market. Sekejap internet lembab ni. Ni nampak awal market. Okay, ni entertainment. Nak dividend ke, share issue ke, dividend. Sini ada. Boleh play around lah. Boleh play around. Aku nampak dividend kan. Dia dah lepas ni 30 April. Okay. Third interim dividend. Dia dah tunjuk lah. Sini kau boleh tengok lah apa cerita dia. Share issue. Semua ada kat sini. Kena godek-godek lah. Lama kau faham lah. Incoming share issue. Okay, dia bagi ratio. Semua ada kat sini, boleh baca-baca lah. Okay, lepas tu financial. Okay, tunjuk net profit, profit and loss, company semua apa? Earning per share apa? Bila earning per share meningkat, company bagi dividend ke? Solid, tengok, naik 180%. SRAM naik. Okay, ini per share 32 sen. Kita tengok apa ke, apa yang tinggi banyak preview, apa ceritanya SRAM ni. Buka lah satu lagi tengok apa cerita. Macam dia kita kaji benda ni. Kalau macam ni buat hujung minggu hujung minggu, jangan buat masa market live. Market live memang sakit kepala kau tak biasa kan. Kadang biasa dia relax tengok sekali imbas dah tahu lah. Okay, tengok net profit. Okay, revenue 2019 dalam 8 juta macam ni. Okay, somewhere around here lah current year quarter preceding year. Okay,
meningkat. Nampak? Sebab tu saham dia. Okey, sekarang ni profit meningkat, saham dia meningkat tak? Ha, kita tak tahu kan, buka chart. Apa ni dah berlaku. Okey. Ha, meningkat, nampak? Chart menunjukkan dia meningkat, nampak? Terbang. Okey, nampak? Ha. 29 Februari, maknanya last 29 Februari, maknanya dia suka tengok pada chart 29 Februari bila eh? Quarter. Ha. Date announce 29 April, maknanya dia main dulu. Okey, 29 April ni, okey, ini report dia orang. Kita tak akan dapat lagi. Kita hanya dapat sini April date announce tu. Okey, announcement kan. So 29 April, tapi April is minggu lepas lah kat sini. Ya, betul tak 29. Ah, ini 29. So, bila dia announce, mana korang-korang yang dia bergantung pada news quarter report sebegini, baca surat khabar, keluar report, hari kau keluar report, kau orang beli, kau kena. So, maknanya insider, dia orang lah. Ha, dia orang tahulah, kan? Apa, buat director ke apa, dia orang tahulah profit ke loss kan? So, dia dah main pada sini. Dia dah main pada bulan 19, bulan 3. Pertengah bulan 3, dia orang start. Nampak, dia push macam mana? So, kita nak buat macam mana? Kita tengok chart. Ha, kita, profit kita kendian. So, kita kena tengok chart. Okay, chart je harapan kita. Okay, kita buka chart. Dah seram. Tengok lower time frame. Okay, daily chart dia dia pergi roket je. Tak sebab buat apa dah. Sekejap eh. Oi, slow internet ni. Sekejap, sekejap, sekejap. Extreme. Okay, dah eh. Kita buka lower time frame. Allah, nak uzbillah tu internet ni. Sekejap eh. Oh, seksa kat time frame ni. Okay, tengok chart. 1 jam. Hai, hey, tadi oleh je. Dia slow dah. Ha, cap pun hilang. Tak cukup sifat. Ha, kau baru keluar. Okay. So, mana dia main 19 bulan March. Okay. Cukup tak cari March? Okay, March kat sini. Cukup. Ah, ha, cukup cap. Allah, dah hilang semua kesa. Ha, okay. 19 bulan. Okay. Okay, benda simple. Benda simple. Saya dah tunjuk cara tengok video lah. Saya tengok volume kan. Volume. Volume, support, resistance. Okay, jatuh ke sini kita nampak. Berlaku support, resistance, support, resistance, support. Okay, resistance paling kuat sini. Okay, intermediate resistance sini. Jauh sikit lah eh. Lagi satu dekat sini pula. Okay. So, maknanya, okay, dia naik, dia turun. Dia turun volume tak ada kan? Ha, nak beli, terpulang lah. But buy as support. Buy as support. Ha, ni like support sini. Assume ni semua tak jadi lah. Kan? Ah, beli atau nak lebih afdal, kita beli masa di breakout. So, somewhere around here lah. Beli lah somewhere around here. So, kalau kita masuk dalam 19 bulan, 20 bulan, all the way. Pergi. All the way ni, support. Dia naik, dia pergi support balik. Support. Resistance, dia support balik. Resistance, dia support. Resistance, support. Resistance, support. Resistance, nampak? Pergi kat support, tak pecah. Resistance, support. Dia naik balik, resistance. Okay, kat support yang betul, S-cram ni, kat sini. Resistance menjadi support. Maknanya dia boleh potensi jatuh ke arah 2.5, 30 sen lah this area. Ha, mungkin is good buying entry, wallahu alam. Tapi pasal news dah keluar profit, biasanya dia sell on news. Bukan ni buy on rumours. News keluar 29 bulan, 29 bulan April, berbak dia jatuh. Okay, ha, macam tu je cara dia. Okay. Okay, ni saya tutup. Okay, satu lagi. Alamak, sebleng. Okay, investing.com dalam video dan YouTube saya dah tunjuk dah sebenarnya. Tapi kalau kau nak, saya tunjuk lagi sekali lah. Okay, buka investing.com, pergi dekat tool. Lepas tu pergi tool, pergi dekat stock screener. Oh, slow ni, berat internet ni. Sabar eh. Slow lah pula. Okey, dah buka ni. Ini Amerika tak mahu lah. Tukarlah Malaysia. Allahu Akbar. Terkial-kial ni. Sabar. Internet slow. Saya tak boleh buat apa, saudara-saudara. Aduh. Mana Malaysia ni? Malaysia. Okey, Malaysia. Okey, tekan.
Tukar ah. Okey, dekat Malaysia. Tapi dia belum tukar ni. Tak apa. Tekan volume. Ah, tukar dah. Okey. Biasa tekan ni volume. Biasanya tepilah masing-masing, tapi saya suka letak 5 juta. Hai, apa tak keluar? Oi, berat ni internet ni. Oh, kau. 5 juta. Tengok. Dah ada 1933. Jadi tinggal berapa? Oh, berat betul. Ya, ah. Ha. 933 saham. Kita screen dengan 5 juta. Nampak dia keluar sini. Ah, ini saham-saham yang 5 juta ke atas. Okey, terkini menaik Jumaat lah. Okay, sesuai kaji hujung minggu lah. Okey. Oh, berat, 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 berat internet ni. Internet cukup berat. Nak tak nak kena rekod juga. Okey. Daripada 100 lebih ada 180 saham. Okey. Ah, market cap semua dekat sini. Ini dari segi volume lah. Lepas tu tengok satu-satu. Okey, biasanya saya tambah 2. Saya tambah average volume lagi. Sekejap, tunggu dia keluar. Oi, lembab ni. Okey, ini saya tak 3 million. Allah. Nampak ni baca lagi ni. Alamak, kadar balik betul lah. Ya, tadi ada 80 kan. Okey, tengok tinggal berapa. Aduh. Ha, tinggal 156. So from here kau gaji lah. Ah, Sapura, cuma dia lain ni nama lain sikit lah, kau kena pandai cari lah. Sama kan. Ah, cari cari one by one mana rasa selesa. Ikut sektor mana kau suka, terpulang masing-masing lah. Okey, ah, one by one. Lepas tu kalau kau pandai teknikal tambahlah. Ah, apa teknikal indicator. Ah, ini bab ni saya tak masuk lagilah. Okey. Ah, teknikal indicator tak masuk. Ah, ni macam-macam ada sini. Okey. Terpulang masing-masing. Okey. Okey, lagi satu. Okey, ini manual. Okey, untuk yang yang banyak bertanya manual. Ah, ini manual. Manualnya kau kena tengok volume. Okey. Okey, sekarang ni untuk kalau macam saya kat yang cakap intraday kan. Intraday kau nak fokus pada sektor mana? Takkan kau nak blanket semua sektor. Ah, baik itu decision masing-masing lah. Okey, kau kau nak decision nak tengok pada sektor kan. Okey, buka chart. Free, chart free cukup. Apa nak pening-pening bayar. Okey, buka indices. Okey, tengok chart apa. Okey, ada orang cakap property mungkin ada, pakar property cakap akan mungkin property ada property buran tidak lama lagi. Saya saya pun tak tahu lah. Mungkin ya. Mungkin naik dekat nak balik, kita tak pasti. Okey, tapi tak best. Okay, kita tengok energy lah. Saya sedap energy sekarang. Mana energy? Energy. Okay, energy. Oh, engage lah energy. Okey. Nampak pattern dah ada support, resistance, support. Okey, mungkin dia breakout. Okey, energy. Energy ada harapan ni. Okay, kita buka balik. Ni kita punya platform masing-masing lah. Okey. Ha, kat sini, kita tukar sektor. Tengok energy. Jangan kita tengok semua sekali. Kalau kau ada expert, lain cerita lah. Ya, saya dah biasa. Saya buka saya tengok sekali macam tu, saya dah tahu lah. Tapi lebih-lebih afdal kalau kau fokus by sector. Sector lagi senang. So, kau tengok sektor by sector ni, dia straightforward. Aduh, lembab. Okey, dah buka. Okey, ni sektor energy. Okey. Apa yang best? Kita pun dah tahu kita benda ni kena ada volume. Tengok volume ah. Okey, macam ni kalau mungkin banyak sangat, alah macam kurang best dia dah banyak sangat kan. Ha, kita tengok apa yang macam okeylah, boleh pakai lagi lah. Kita usah-usah. Okey, alam. Yang bulat ni syariah eh. Ni tak syariah eh. Okey, alam. Buka alam tarokai eh. Okey, alam. Buka. Ha. Nampak menarik. Pattern energy oil and gas basically almost semua sama similar. Okay, alam. Okay. Resistance. Immediate support. Strong support. Near term resistance. Kalau dia lepas this level, maknanya dia ini gap dah cover lah. Kalau masih gap dah cover, dia lepas this level, mungkin pergi sini. Ah, cuma harga dia saya kurang lah. Saya kalau murah-murah ni, saya kurang harga penny ni saya kurang. But terpulang lah. But kalau syarat dia cukup, okay, apa kan? Nampak? Dia dia breakout dekat sini. Ni support and small resistance sini. Dia breakout volume besar. Lepas tu dia jatuh volume tak ada. Nampak? Dia pullback. Nampak? Dia pullback volume semua deep. So mana ada penjarakan sosial dekat sini. Ah, ada harapan.
So volume dip. Okay, double bottom. Tweezer bottom, apa benda saya tak tahu lah nama, tak ingat. Okay, doji semua kan. So sini volume spike. Spike. Mungkin dia corner sikit lagi boleh jalan. But tak pastilah. Terpulang. Okay, macam ni lah. Kalau alam eh. Okay, kalau nak tengok next satu set lagi saya tengok eh. Okay, contoh Sapura Energy. Okay, kalau nak kau nak kejar intraday. Okay, intraday apa yang baik? Oh, ni boleh pergi ni. First kau kena tengok terpulang lah. Kau nak tengok ikut by sector ke, nak tengok keseluruhan market ke, masing-masing punya decision. Kalau nak mudah, tengok by sector. Maknanya kau hujung minggu kau gaji sector punya chart, apa yang sector chart yang menunjukkan potensi menaik. Maksud tu kau tala. Okay. Lepas tu kau fokus sektor yang kau minat tu. Okay, alam. Hibiscus. Okay, contoh eh. Contoh ni nak tengok intraday ni. Okay, saya tengok. Okay, tengok dayang. Internet berat ni. Sorry eh. Buka intraday chart. Okay, intraday chart. Lepas tak lepas ni. Aduh. Ni dah siap video ni nak upload macam mana. Tak tahu lah internet macam ni. Okay. Dayang. Okay, kau tengok at least 15 minit hingga 40 minit. Make it the first 1 hour lah. Kadang-kadang tak semuanya the first 15 minit tu dia jalan terus. Okay, the first 1 hour. Nampak? Naik, pullback, support. Dia naik, dia buat resistance. Dia jatuh balik, support bertahan. Kita tahu ni adalah area resistance. Okay, this area. Okay. Volume tak ada. Volume tak ada. Dia break resistance, volume macam nak. Ini the best idea. Macam saya akan prefer lebih pada, saya akan masuk pada breakout. Pasal intraday. Pasal kau beli bawah ni boleh percaya. But terpulang. Tak salah. Maknanya kalau beli bawah ni, support kat sini. Maknanya pecah ni kat low. Maknanya kalau kau beli sini, support pecah kat low terus. Tunggu dia buat support resistance yang baru. Maknanya kau kena tengok 1, 2, 3. At least 2, 3 page pertama ni kau kena tengok. Kalau tengok keseluruhan market ke atau buy sector, terpulang masing-masing. Tak ada masalah. Itu decision masing-masing. Okay. Okay. Macam tu cara saya. Okay. Maknanya mata kena sharp lah. Kena cepat. Klik tukar price, mak tengok. Okay, apa lagi? Okay, MHB dah dapat ni. Ini kau guna live lah. Kan? Saya nak record live, saya tak boleh. Kan saya buat record live market tengah live, klien saya call. Okay, contoh MHB. Okay, tengok. Dia 8 juta boleh pergi ni. Tengok. Kan? Tengok. Buka lah, tengok. Lepas tu saya kata kita seeloknya ikut buy sector. Okay. Kita gaji. Mana kita tulis tau, jot down. Okay. Buka pagi ni macam ni volume. Okay, ada volume ni. Apa dia? Resistance, support, resistance. Lepas tu dia flat. Ni lunch. Mana sesi petang ada break. Dapat berada 4.6 setengah. Dia pergi 4.9. Main 2 bit, 3 bit cukup lah. Betul tak? Sebab tu kau kena alert. Okay. The first 15 minute to 1 hour. Itu memang kena fokus. Apa yang volume macam nak. Tapi kalau buka the whole market banyak lah. Rambang mata. Ali kalau kau fokus pada sektor. Ketua sektor tu tengah uptrend short term. So mana harapan naik tu lagi tinggi. Betul tak? Macam tu ceritanya. Okay. Last kopek. Macam mana scan ni saya tutup. Sekejap. Silap mana buka ni. Okey. Ini saya punya lah. Kita ada J-Stock Malaysia. Malaysia barang baiknya. Dah dapat ni susah sikit lah. Ya, saya tunjuk lah contoh-contoh kan. Bagi kau panas sikit. Ni semua dah pre-set up strategi saya. Okey, contoh saya nak scan. Cuma dalam ni dia tak ada energy lah. Saya banyak. Okay, kalau ikut betul saya punya dah updated lah ni. Terkini ni. Orang tak ada, saya ada. Sampai IPO terbaru ACO pun dah ada. Semua ada. Ni saya kena manual update lah. Tapi kawan dapat dia senyum lah. Cuma masalah sekarang lately ni saya jangan pakai scanner ni. Dia tak berapa scan. Saya tak tahu pasal apa. Kan mungkin dia tak pergi 100%. Dah ada pergi 30%. Susah nak pergi 100% punya scan. Kita try sikit satu lah teknologi. Okay, kita tengok scan eh. Kita tengok ni dah dekat 28 minit dekat setengah jam ni. Tengok berapa lama dia perlukan untuk scan ni. Sekejap eh. Saya tutup. Kita dah selesai lah. Kau. Sekejap eh. Ni contoh saham yang saya scan lah. Okay. Nampak? 23%. Ni saham teknologi eh. Saham teknologi. Langsung tadi dia scan dulu, saya tunjuk. Steam oh dapat ni. Dia tengok nasib lah. Kadang full, dia full lah. Dia pun cakap payah kat kadang-kadang nak scan ni. Okay. Saya selalu mark. Ni bullish bias. Tag. Tag stock. Ini berbulan. 1, 2, 3, 3 Mei. 2020.
Okey, watch list saya buka tab 3 Mei. Okey. Ah, scanner masih tu ada 52%. Ah, saya tak tahu dah ada habis tak habis pun saya tak tahu lah. Ini dah 56%. Ui, banyaknya bullish. Menarik ni. Tak apa, saya habiskan dulu. Kita dah masuk setengah jam ni. Saya tak tahu nak upload kat YouTube macam mana dengan internet macam ni. Okey, tak apa, pelan-pelan. Tengok scan dulu. Saya nak tunjuk korang ni eh. Okay, ni dah akhirnya dah hujung-hujung ni lah. Dah hujung-hujung, dah perhabisan ni. Ni ada few klien saya ramai-ramai kat dapat ni. Tapi masalah faktor scanning lah. Dia macam, aduh, saya pun tak tahu cakap banyak. Tapi banyak saya bagi banyak contoh tu peluang masing-masing lah. Cuma advantage J-Stock ni memang setup saya sendiri. Memang satu memang yang cun-cun je yang akan keluar. Tapi lepas tu kena cari entry, kau kena buat kajian sendiri lah, manual juga lah. So tapi indikator tu dah perfect. Okay. Okay, 100%. Oh, berjaya pula 100%. Okay, lepas tu kita highlight. Add to watchlist. Kau tengoklah watchlist ni. Berapa sama dia ni? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24 saham. Okay, ni ada. Korang kajilah. Okay, saya buat pada volume. Nampak ni, korang kajilah. Besok untuk trading untuk the whole week pun boleh, tak semestinya gaji hari ni besok boleh jalan kan. Mana list saham ni mungkin masuk dalam saham teknologi, kau boleh kerja intraday. Intraday main sebatang kan, kan? Dapat 3-4 bit sehari, siapa nak bagi? Terpulang masing-masing lah kan. Okay, saya ingat sampai sini saja, dah lebih setengah jam ni. Okay, harap korang dapat memahami. Okay, mungkin video akan datang saya akan mulakan dengan indikator atau sikit kajian fundamental kan? Yang basic-basic lah. Buat high end pun saya pun tak faham kadang-kadang. Okay. Okay, assalamualaikum. Kita jumpa lagi minggu depan insyaAllah. Selamat memahami dan mengkaji. Sebelum tu jangan lupa, bagai YouTuber kan, jangan lupa subscribe, share, like. Kalau boleh komen lah kat bawah-bawah tu. Okay, assalamualaikum.